isu dia dia tipu perempuan tu dia tipu empat ha, hutang empat ratus hutang sampai dapat empat anak tak banyak lagi yang empat ratus tu kan sabak lo cucu pun tak dapat lagi Is, jangan buat kerja macam tu kan Lepas tu duduk tak lama, hmm, tak ada dah lori yang tam dia, tak ada dah. Nigai dia tak selesaikan mas kawin tu. Ni dia. Nah, <coughs> bawa nak kata dia kena langgar syahid apa semua yang tu serah ke Allah. Ha, hmm. tapi di sini kenyataan dia lelaki tersebut dosa dia dosa seperti dia zina السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعه وواله رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم Kita sambung kitab Al-Qudul Lujain. Kita sampai pada muka surat 45. Yang ke-12. Imam Al-Tabarani <coughs> telah mengeluarkan sebuah hadis yang maksudnya mana-mana lelaki yang mengahwini perempuan dengan mas kahwin yang sedikit atau mas kahwin yang banyak tetapi ia tidak membayar kepada perempuan itu haknya dan lagi ia menipunya maka bila dia mati dalam keadaan tidak membayar kepada perempuan itu haknya nescaya ia berjumpa Allah Taala pada hari kiamat sebagai lelaki yang berzina yakni seperti dosa orang yang berzina baik jadi dikhabarkan di sini riwayat imam at-tabarani kata imam al-haisami ianya riwayat daripada Imam At-Tabarani ha, tu. Imam Al-Haythami mengesahkan riwayat tersebut dan dia kata Rijal Hu Siqat perawi-perawi ataupun uh, pada sanat tersebut adalah orang yang Siqat iaitu yang kepercayaan pada kitab dia pun menjemak az-zawaid Jilid 4, 2, 8, Baik, kita tengok lafaz bahasa Arab dia. Ayyuma rajulin tazawwa jamra'atan ala maqalla minal mahri aw kasuh. Laisa fi nafsihi ayu adiya ilaiha haqqaha. Khada'aha famata walam yu adi ilaiha ilaiha haqqaha laqiya Allah yawm al-qiyamati wa huwa zanin alhamdulillah terjemahan di sini sesuai dengan lafaz asal bahasa Arab dan riwayat ini dikatakan adalah sahih ha, hmm. bukan sekadar rijal thiqat bahkan status riwayat ini adalah sahih jadi kita nak faham dah pula. Kan? Isu apa sekarang ni yang kita bincang iaitu isu mahar mas kahwin. Bila seorang itu dia nak kahwin, wajib pada dia yang nama dia mahar ataupun mas kahwin. Berdasar kepada hadis ini, mana-mana lelaki maksudnya orang yang bakal bergelar sebagai suami hmm. bila dia kahwin dengan satu perempuan dan wajib dia bayar mahar mas kahwin tu dia sama ada mas kahwin tu sikit ke banyak ke setuju kedua pihak kenapa gini hmm. jadi waktu bila nak bagi tu, yang kata mahar ataupun masukkan, bila nak bagi sama ada ketika akad nikah atau lepas pada tu uh, pilihlah sembang oleh Allah jadi saya ni memang saya nak kahwin, tapi saya ni sekarang tak mampu uh, nak bagi masa akad nikah saya tak mampu jadi boleh tak dia pun nak berkahwin? Boleh. Tak ada masalah abang. Hmm. Tapi dia kena bayar. dia kena bayar. Dia kena bagi mas kahwin tu. Lepas tu bila dia tak bagi lagi, masa akad nikah nak sebut apa? Oh, nak sebut apa? Okey, sekarang ni setuju berapa? Hmm. kalau pihak keluarga perempuan kata Yalah, 400 tak apa. Ha, macam mana? Baiklah. Kami pun terima 400. Ha, jadi, sebutlah ketika itu. Ujung tu hutang. Ha, yang tu lah. Eh, siapa kata hutang? Eh, malu. Tak, pasal tak boleh bagi masa tu. Ha, jadi, hutang. Aku terima nikahnya sekian-sekian dengan Empat ratu hutang. Ha. Boleh Boleh. Eh, tapi siapa kemarin yang pergi dengar mereka kata tu naik. Mereka tak hutang. Amok cerdik sikit. <laughs> mereka tak hutang yang yang tunai pun kata hutang. Oh, pelik yang Jadi terbalik. Jangan buat main. Bak ni jangan buat main. Oh, saya rasa macam tak sah. ni mereka duk kata kanan kiri. Sah-sah duk angguk macam tu untuk Tak sebut. Eh, saya terima nikahnya Abi. Wei, eh, tak sebut apa apa Pak ni. Orang ngaji lama juga tapi Oleh hari ni. Tak ada masalah. Asal bila dia terima dia kata sama ada lafaz nikah ataupun lafaz zawaj. Tazwij pernikahan dan perkahwinan tapi lafaz Arab tu. Kalau ha, dia mengaji sekolah Arab Atau dia mengajilah negara Arab Qabil tu nikah Habis hmm, Confirm tak sah Tak sebut Melayu hmm. Ni pun seorang lagi Kan Tak pernah dengar yang bahasa Arab punya Boleh Boleh Baik tuan-tuan Jadi Hadis ini Menyatakan bahawasanya bukan Bukan isu dia murah ke banyak ke isu dia dia tipu pun pandu dia tipu Pak ha, hutang Pak hutang sampai dapat empat anak tak banyak lagi yang 400 tu kan sabak lo sabang lo cucu pun tak dapat lagi Ish, jangan buat kerja macam tu kan Lepas tu duduk tak lama, hmm, tak ada dah. Lori yang pam dia, tak ada dah. Ninggai dia tak selesaikan mas kawin tu. Ni dia. Nah, Bahawa nak kata dia kena langgar syahid pun semua, yang tu serah ke Allah. Ha, nah. tapi di sini kenyataan dia, lelaki tersebut dosa dia, dosa seperti dia zina walaupun setiap kali dia jima isteri dia selawat buka selawat syifa ada fu dahsyat kan hmm. baca nu baca ni sampai berapa juzuk dia baca sebelum nak berjima tu lalas sekali dosa dia dosa zina pasal apa Sebab mas kahwin tak selesai ha. jadi kalau siapa ada duit tak usah ada hutang-hutang tunai tu kan Ha, ah, goncang tangan qadhi tu goncang bagi bergerak kepala dia. Eh, cengeng ni. Kan eh, tak ada siapa goncang tangan aku macam tu. Nah. Baik, jadi cerita dia mahar atau mas kawin ini suatu pemberian lelaki kepada perempuan yang nak jadikan isteri dia dan hukum dia adalah wajib. <coughs> Kalau dia nak tunai-tunai, kalau dia nak hutang-hutang. Dan tak sebut mas kahwin ketika akad nikah, akad nikah tu sah. Dan, ini kita buat kesimpulan kat sini. Dan wajib dia serahkan kemudian. Kemudian itu jangan ditangguh bahaya. Sebab kita tak tahu ajal maut. Ya. kalau dia kata duit masuk, selesai. Oh, patutnya duit masuk dulu dah. Gaduh nak kahwin cepat. Ha. Oh, tak masuk lagi, tak masuk lagi. Serasa seminggu lagi, sabar tunggu seminggu. Eh, mana boleh sabar, kita dah berumur. Baik, tuan-tuan. Kalau si isteri itu setuju untuk tangguhkan bayaran mahar tadi, dia bergantung pada perempuan tu Ha. Macam mana? Boleh dah nak tangguh? bila tak tentu lagi saya tak setuju habis seri perempuan lain yang setuju tapi aku nak dia nak dia pergi cari duit betul-betul dapat dia ha, pasal perempuan tu dia tak setuju Saya ha. siapa pula saya lelaki arijalu kawak mula dah eh, kan sondai dia rodong tak kira apa dalil semua keluar masa tu sabar, sabar tak jadi lagi suami dia dia cari dahayat tu. Ya. Maka kalaulah si isteri yang bakal nak kahwin dengan dia tu, perempuan tu, kalau kahwin sekejap jadilah nama dia isteri tu. Kalau dia tak setuju, tak ada siapa yang boleh halang. Saya so, hak mahar mas kahwin tu, hak milik perempuan tu. Yang nanti akan jadi isteri. Kalau dia tak setuju, tak boleh. Eh tapi mak ayah dia setuju. Ha? Ni yang masuk ni bukan calang orang. Sadu tu. Pak mak dia duk kira sadu. Tu contoh dia kan. kan ha? maka tak ada siapa yang boleh kontrol dalam bab tersebut. Dan, ha? dan kalaulah si isteri itu tak dapat lagi mas kahwin dia walaupun dah kahwin. Ha, tu cerita tak apalah, kahwinlah. Nanti bila, hamba yang. Maka si isteri berhak untuk halang suami dia, setubuh dia. Berhak. Kan? Oh cantik, kita dah halai. Halai? Soh, soh. Kan? Tapi perempuan dia kata, rujuk muka surat, kitab ukur dulu jain, habis. Oh, perempuan dia mengaji kitab ni. Kan? Kan? Dia kata apa? Dia kata tidak layak dan eh? tidak lagi layak menghalang diri daripada disetubuh oleh suami dia apabila dia serahkan mas kahwin tapi kalau dia tak serah dia ada hak untuk halang dan, eh? tapi bila dia tangguh wajib dia tentukan masa bila tahun depan ke bulan depan ke mas kahwin tadi tu dia dia tak boleh kata tengok ah kan? kalau aku rasa aku murah aku bagi tak boleh macam tu <laughs> rasa umur. tu nak tanya sikit lah. kalau kedekut macam mana eh kalau kedekut aku, aku tak bagi Ah, ha, tu dia duduk kat sini sebenarnya ha, tapi kalau perempuan tu kata tak apalah eh? Ha, janji boleh kahwin dengan aku tak ada dah hantaran tak perlu. Tak ada tak ada. Hantaran tak perlu. Ya ba. Bagilah dalam 102. Eh, 102. Hantaran tak payah. Rezeki dia. Orang lain jangan dengki. Itu tu cerita. Orang lain kena dengki teruk.